Assalamualaikum, bertemu kembali di channel kita buat dia. Okay guys, ZSL kita kali ni apa kita nak buat? Alright, kalau korang perasan base plate belakang motosikal ZSL ni dah patah. So sebelum ni aku just ketatkan dia bagi dia tak tercabut, and then nak tukar signal belakang ni lah. Signal belakang ni beli murah je kat DIY. So dah setahun lebih dia dah tak boleh pakai lah. And then kita potong dulu wire dia apa-apa hal pun untuk bawa keluar lah. Sebab kita nak bawa keluar apa ni, signal tu dengan base plate sekali. Alright, lepas tu kita bawa keluar lah plate ni. Okay, kita kena buka seat belakang ni. Kena buka daripada atas ni dengan elengki. Elengki tu kau sambung kan lah dengan spanner supaya senang sikit nak pulas. Sebab hari tu aku dah ketatkan dia, so dia agak sukar untuk buka. Ketat, terlalu ketat. Dan aku masukkan elengki ni dalam spanner untuk keluarkan base plate tu. Alright, lepas keluar dah apa, base plate ni, kita bolehlah buka tarik dengan kabel apa signal tu kat belakang tu yang dah kita potong tadi. Okey ha tu ha, belit dia patah dah, habis belit dia. Nampak tu. Alright. Kita buat keluar dan biar dia gantung macam ni, and then kita buka habis belit baru dan kita pasang. Okey. Yang ni dia punya pemegang lah, pemegang motor tu. Pemegang untuk base plate pula. Okey, kita pasang dulu. And then rasanya kita terus pasang signal dia, baru kita tarik wire dia masuk ke dalam balik motor. Alright, yang ni buka dulu skru dia, kita ikat base plate ni seketatnya. Just adjust macam mana position yang nak lah, ikut posisi yang kita nak. Alright, yang ni kita masukkan balik, buka dulu skru signal tu, masuk ke dalam apa base plate ni. Tapi nampaknya macam kecil je, tak boleh nak masuk. So kita kena besarkan lubang tu lah, lubang base plate ni. Alright, okay, kita pakai drill, kita besarkan lubang base plate ni. Alright, okay, kita cuba. Masih tak ketat, masih tak boleh masuk. Besarkan lagi lah lubang tu sehingga kedua-dua belah boleh masuk sepenuhnya. Sebab signal ni dia punya trip besar sangat, terlalu besar daripada yang lama. So kalau dah boleh masuk, ketatkanlah skru. Ketatkan skru seketat supaya kita tak boleh, tak perlu nak adjust di kemudian hari. Okey, kita ketatkan seketat-ketat yang mampu. Masukkan signal kiri dan kiri, signal kanan ke kanan. Alright, yang membezakannya lah adalah arrow dekat LED tu lah, bergantung pada signal pilihan semualah. Alright, ketatkan, kita ketatkan. Okey, masukkan kat lubang kat sini dan kita tarik masuk terus direct ke lubang laluan asal signal tu. Okey. Pastikan juga benda tu apa posisi base plate tu mengikut kesesuaian lah. Yang nak sebab dia boleh adjust kat situ. Sebelum kita ketatkan, yang pasti jangan bagi kabel tu terlipat lah
supaya tak mengganggu wiring untuk signal tu. Actually, kalau korang perasan, video ni sebenarnya dah shoot lama sebelum aku pasang box lagi. Video sebelum ni kan ada video pasang box. Video ni tak perasan pula. Macam ni lah bila, bila kita rekod video, gunanya entah bila, bila nak edit. So ini dah terjumpa balik, so edit je lah untuk tontonan korang. Alright, sambil kita ketatkan, pastikan betul-betul ketat lah agar tak tercampak pula nombor plate kita ni kat kereta orang masa bawa. Agak berbahaya sebab kita bawa laju kan. Alright, apa-apa pun keselamatan jalan raya tu penting lah. Okay, kabel dah tarik, and then kita cantumkan balik kabel dia. Kabel dia senang je, hijau tu untuk ground, lepas tu merah tu untuk dia punya live. So kat sini okay, kita test. Alright, kiri, bila dah connect ni kiri kanan. First kali dah connect tu kita try lah, and then barulah kita seal macam ni. Kalau boleh pakai kabel punya sealer ni, dia bakar, dia akan mengecil dan akan melindungi kabel kita lah. Baru kita tutup dengan black tape, macam tu lah. Okay, kita test lagi sekali dan pastikan semuanya berfungsi. Jangan lupa subscribe, like dan share. Jumpa di next video. Bye. Assalamualaikum.